Nampak lah. Just said that we cannot Slinky Spring. Slinky Spring kan nama dia, Slinky Spring. Ha. Kalau yang beli tu, you cannot return back to the laptop. So, okay, let's watch this video. Apa tu? Sekejap. Saya mute semua. Okay dah. Amani. Hey, Amani. Nak menyanyi ke? Okay. Alright dah eh. Okay, semua orang dah tenang. Okay. Okay, let's watch this video sekejap. Awak dengar ke sound video sekejap? Share computer sound. Okay, saya try play kalau awak dengar tak dia cakap apa. In this video, my granddaughter Rina and I will show you the longitudinal and transverse waves using a slinky spring. Sound is transmitted through various media as different kinds of waves. It is transmitted through gases and liquids as longitudinal waves. When sound is propagated through solids, it against each other with moving from the source. We can compare the spring coils to air or water molecules bumping against each other. Because the direct bumping against each other. Because the direction of these compressions is parallel to the each other. Air or water molecule. Do you see the movement of bumping against it? Okay, bagi tahu saya vibration of the wave. Awak nampak dia punya tangan dia tolak macam mana, dari mana ke mana tangan budak perempuan ni. Each other. How do you do that? Macam mana kita nak buat macam tu? Tangan kita tolak mana ke mana? Okay, so our hand ni kita represent dengan vibration eh. So, sekejap tengok sekali. Because the direction of this compression is parallel to the direction. Okay, tengok sekali. Ulang ni sampai lebam. Molecules bumping against each. So, the hand move dari mana ke mana? Dia cakap kiri ke kanan. Yes, that's good. Okay, so the hand vibration. And so, dia punya hand vibration. Gerak macam ni. Macam ni, kanan ke kiri, lepas tu ke kanan. Okay, second question. Dia punya wave tu pula bergerak dari mana ke mana? Direction of wave tu. Ke mana? Hello, dengar ke? Nampak stuck ni.
Wave dia gerak dari mana ke mana? Sekejap. Dengar ke? Apa tak, macam tak ada orang respon ke apa ni? Ke saya punya chat ni yang start? Tengah fikir. Direction of wave. Dia punya ni, dia punya gelombang ni, the movement dia ke mana? Yes, good. Movement ni sama jugalah. Dari, tapi satu je lah, bukan macam ni. Movement dia from here to here kan. So, direction of wave tu. Direction of wave is from, dari ke sini kan, dia start, pergi ke sana. Okay, bagus. So my comment, apa hubungan antara direction of vibration tu tangan dengan direction of wave, vibration of the spring ataupun movement of the hand tu dengan direction of the wave, apa hubungan depa? Directly tak habis. Korang suka sangat directly, mesti. No, that's not the only indicator untuk ni. Bagus tadi. Siapa cakap parallel tadi? Parallel. They are parallel. Dia punya direction. Parallel. Tengok. Sama je kan? It is parallel to each other. Ni. Ni ke sini. Ni pun ke sini. So, dia orang parallel lah. Okay, tengok. Ni contoh pertama. So dia tolak macam tu, ke depan, ke belakang, ke depan, belakang. Tapi tangan creates direction of wave sama juga dengan direction of hand. Okay, so hand tu kita represent as vibration eh. Kita vibrate the spring. Okay, boleh. Okay, first example. Yang kedua pula, cuba tengok. The second one, let's see. Because the direction of these compressions is parallel to the direction of wave propagation, this wave is called longitudinal. If you move one end of the slinky spring representing the medium perpendicular to it, a transverse wave is created. It is called transverse because the motion of the spring coils is perpendicular to the wave motion along the slinky. The energy is transferred along the spring while its coils move in the direction which is perpendicular to the direction of energy transfer. Using the slinky, we can also observe vertical, horizontal, and circular polarization of waves. Note that the spring represents the medium in which a ni contoh bagus. Tengok. Point yang hitam ni sama je tak bergerak. Ingat. So ingat wave tak transfer matter, dia transfer energy je. Matter ni pass around je. Wave is propagating and this medium does not travel with a sound wave. It only vibrates. We can easily observe this in a solid and the Kita tunjuk daripada atas. Sekejap Okay, good. Okay, contoh kedua. Okay, dia pun tunjuk sini. Okay, my question. Tangan kalau nak buat macam ni, nak buat wave macam ni, tangan kena buat macam mana? Ataupun kita kena vibrate the spring ni macam mana? Kita nak buat macam ombak macam ni lah. Macam mana tangan kita kena buat? How do we? Yes, so our hand, dia move up and down,
Okay. Tapi wave ke kiri ke kanan, apa benda kiri kanan, atas bawah lah kan. Pontih. Atas bawah, kita buat yang tu. Kan, imagine. But unfortunately tak ada kat lab, imagine tangan awak goyang. Yang gila tu kan. Yes. Okay. Then, wave tu pula gerak ke mana? Ataupun dia ni, ombak ni, macam sine wave ni, dia gerak ke mana? Down, no, direction of wave ni, bila awak ni tengok, tengok. Okay, tengok sini lagi eh. Yes, tu kiri ke kanan. Dia more likely the wave move like this lah. Okay. Ke sini. Okay, again. Apa pula hubungan contoh kedua ni? Apa hubungan antara direction of wave ni dengan direction of vibration? Apa hubungan dia pun? Bagus. Perpendicular. Yep. Macam ni. Okay, faham eh? Tadi parallel. Kita tolak ke depan ke belakang. And the wave pun ke Kita tolak dia punya wave tu yang tadi ke kiri ke kanan macam ni kan. Horizontal lah, horizontal macam ni. Macam ni. Lepas tu wave tu pun gerak macam ni juga. Kalau macam ni, kita punya tangan, apa beza parallel dengan perpendicular? Macam ni. Allah. Ini panggil perpendicular. Perpendicular 90 degrees angle between two lines is 90 degrees. Kalau parallel, angle between orang kosong. Ni. Ni panggil parallel. Lupa lah ni matematik ni. Okay, faham eh? So, kita go dia punya definition. Dia faham eh? Satu tadi, aku tolak ke depan belakang. Awak dapat parallel. Sebab direction of wave tu, ombak tu bergerak sama dengan tangan kita. Tapi yang ni, tangan kita ke atas ke bawah. Tapi ombak tu bergerak ke depan. Okay, maksudnya. Alright. Ni lah kan. Ini. Okay, kita nak pecahkan lagi. Transverse dengan longitudinal. Apa benda tu? Ni. Transverse adalah contoh yang kedua tu. Transverse is when the vibration of the particle is the vibration of the particle is 90 degrees ataupun perpendicular to the direction of wave. Propagation ni samalah direction of wave. Itu keyword untuk transverse. Transverse adalah vibration adalah perpendicular. Vibration punya direction perpendicular dengan direction of wave. Tu je. Maknanya macam ni lah eh. Ni. Vibration macam ni. Ni vibration. Ini. Wave direction. Maknanya diorang adalah 90 degrees of each other. Wave direction. Lepas tu dia akan produce macam sine graph ni kan. Okay, lagi satu benda. Untuk yang the top peak ataupun yang puncak atas ni, kita panggil dia crest. Untuk transverse. Kan, puncak bawah kita panggil trough. Ataupun trough lah. Ini dari segi graph lah. So the highest top part, ni center. Ni center kan. Ni center. So
titik yang paling tinggi daripada kosong ni ataupun equilibrium position, we call it as crest. Yang belah bawah kita panggil trough. Maknanya ini maksimum juga tapi on the other side, on the negative side lah kononnya. Apa contoh transverse wave? Contohnya ni lah. Contoh dia electromagnetic wave. Sebab untuk electromagnetic wave, EM wave yang radio, light wave dengan water wave ni, ombak air pun sama. Ombak air kan? Ombak air, dia punya ombak tu ke atas ke bawah macam ni. Tapi ombak tu bergerak ke kita. Maksudnya angle antara ombak air, dia punya ombak tu dengan perjalanan ombak tu, dengan direction of the ombak is 90 degrees kan? Kau perasan macam naik ferry, kau mandi ke kolam renang. Ombak tu ke atas ke bawah. But the wave punya direction tu datang ke kita. So dia 90 degrees. And the top part panggil crest, the bottom part panggil trough. Okay, settle. Contoh yang pertama yang budak kenik buat tadi tu, kita panggil longitudinal. Apa pula tu? Longitudinal ni adalah apabila parallel. Keyword dia tu je. Transverse, perpendicular, longitudinal, parallel. Nama lain sekejap. Nama lain bagi longitudinal ni kalau kat UK dulu, kita panggil compressional wave sekejap. So jangan confused. Nama lain bagi dia, we also call it as compressional wave. Nama lain. Okay, again, highlight je keyword dia adalah apabila vibration of particle parallel to the direction of wave. Ha, tu je. Macam mana contohnya? Macam tadilah yang budak tu buat. Dia tolak ke kiri ke kanan pakai tangan. And the wave also gerak ke kiri ke kanan. Ha, maknanya they are parallel to each other. Macam ni. So vibration. Pukul 2 sekarang ni. 10 sekarang kelapa? Kelambat eh? Pukul 10. Vibration. Lepas tu direction. Kemi, okay. Uyo. Back to back eh. Elektif. Redor je lah korang. Direction dia ke sini. So tengok parallel. 0 degrees. Okay. Tadi. Okay. Macam. Oh, lebang malam ni. Kan pukul 2 kan kelas sains tulen kan. Physics. Semalam kan semua. Okay, tak apa. Tadi untuk transverse wave, the top part dengan the bottom part kita panggil apa? Saya ingat saya tulis. Saya tulis kat komen. Kalau untuk transverse wave yang 90 degrees tu, kalau yang apa? Yang pucat atas dengan pucat bawah, kita panggil dia apa? What is the name? Crest dengan trough. Okay, bagus. Tapi kalau longitudinal, mana ada atas bawah? Longitudinal kan parallel, so dia flat dia macam ni. Longitudinal tak ada crest trough sebab dia flat. Di mana ada puncak, mana ada apa? Puncak atas, puncak bawah tak ada. Tapi dia ada part yang kena tekan. Kau nampak tadi kan? Ada yang part very close, ada part yang very far from each other. Okay, kita panggil diorang ni. Yang dekat-dekat ni, kita panggil diorang compression. Part yang terbuka agak besar ni, kita panggil dia refraction. Refraction. Ingat yang compress ni panggil dia compression region. Ini panggil refraction. Okay, yang boleh eh. So beza. Transverse 90 degrees, crest trough. Longitudinal ataupun compressional wave, parallel and ada compression dan juga refraction. Okay, setakat ini di dunia ini ada satu je contoh longitudinal lah. Mana tahu nanti awak ahli fizik yang akan berjaya jumpa lagi jenis lain. So so far longitudinal example dia satu je, iaitu sound wave setakat ni. Nanti kalau awak dapat jumpa bagi tahu lah eh.
So setakat ini, there's only one example of longitudinal wave, which is sound wave. Bunyi lah. Bila awak macam dia cakap ni, saya cakap, saya punya kotak tekak ni kan, kotak suara akan compress. Bila saya stop, dia reflection. Compression, reflection, compression, reflection. Okay, alright, boleh? Okay ke? Setakat ni, again satu je lah eh. So, contoh longitudinal, it's only one sound wave. Kalau transverse wave tu, orang ingat transverse lah, orang ingat ombak air lah. It's very easy and a good example sebab ombak air kat atas ke bawah ombaknya. Tapi direction of the ombak is ke kita ataupun ke shore tu dia, ke teluk, ke ke pasir apa, ke pantai lah. Alright. Okay, good. Okay, lagi ha. Kita ada banyak word. So bukan hafal, aku kena faham dia punya analogy dia. Okay, wave profile dah, progressive dah, stationary wave dah. Lepas tu apa lagi? Mechanical wave dah tak ada belajar. Electromagnetic wave pun dah belajar. Longitudinal, transverse. Okay, now kita nak tahu kalau kita plot graph, apa dia punya data, apa dia punya word ke tu lebih. Okay, tengok definition dulu. Tak apa, nanti kita labelkan. Okay, ada 5. Amplitude bermaksud maximum displacement from its equilibrium position. Apa benda tu? Okay. Period, time taken for one complete oscillation. Frequency, number of complete oscillation by 1 second. Ini saya highlight ya. Ni maximum displacement daripada equilibrium position. Period pula, time taken for one complete oscillation. Frequency, number of complete oscillation in 1 second. Wavelength is distance between two consecutive points. Wave speed ni distance travel per second. Okay, sebelum tu hubungan antara T ni dengan F, dia 1 over je. Ingatkan sebab dengan pendulum tu. Period is masa yang diperlukan untuk satu pusingan lengkap. Ingatkan pendulum kan, yang pendulum yang orang untuk hipnosis sebenarnya tu. Kan? Maknanya kalau daripada A dia pergi ke, dia pergi ke B, ini panggil patah balik ke A. Ini panggil one complete oscillation. Berapa saat untuk one set? Itu panggil period. Frekuensi pula terbalik, maknanya dalam satu saat pula ada berapa set of complete oscillation. Itu je maksud dia. Suatu hubungan orang, the formula antara nak kaitkan depa dua ni is 1 over each other, di mana F is 1 over T. Kita tahu unit untuk period adalah second. So kalau 1 over second is second negative 1 kan, ataupun kita panggil senang hertz je, hertz. Okay, dah tahu saya kenalkan awak dengan diorang ni. Cuba kita cari diorang dekat graph. Let's find them at the graph. Kat mana ni amplitude period ni? Okay. Alright, okay, ini kita ada transverse dengan longitudinal. Okay, amplitude ini from the center, kita bagi simbol A kan. Center, ni panggil equilibrium position lah, center. Sampai ke top, kita panggil amplitude. We call this one amplitude. Oh, ya ke atas? Kalau ni kita panggil apa ni? Ini panggil from center to crest, kita panggil amplitude. Kalau center to trough panggil apa? Siapa tahu?
Nah, yes, good. Ini pun kita panggil amplitude juga. So again, the word amplitude defines from center to the top or center to the bottom. Ingat, awak jangan cakap amplitude is from top to bottom. Salah, kosong saya bagi. Amplitude adalah highest from mana? From the equilibrium point, iaitu the center. Maknanya amplitude is from top to center ataupun center to bottom. Sama je. Cuma nilai-nilai ni mungkin negatif 3, ini positif 3. Kita tak kisah. Amplitude ni dia skala, tak peduli positif atau negatif. Okay, settle. Wavelength. Ini simbol macam ni lah korang. Simbol ni kita panggil simbol lambda. Ni bahasa Greek lah. Ada lambda, alpha tu. Lambda. Ini untuk wavelength. Simbol dia macam ni. Apa nama simbol ni panggil lambda. Okay. Lambda ni adalah apabila tengok ni. Crest to the next crest. Kita panggil lambda. Ataupun trough. Throw to the next throw. Maknanya distance. Jarak daripada crest to the next crest. Bukan dia skip eh. Crest pertama pergi crest kedua. Kita panggil jarak mereka ni kita panggil lambda. Ataupun throw to the next throw. Kita panggil lambda. Jarak mereka berdua. So okay, lambda it could be from crest to crest. Ataupun boleh juga from throw to throw. Alah buruknya. Sakai. Ataupun tak semestinya korang. Contohnya ini kan sine wave. Maknanya from one complete sine. Teruknya aku buat sekejap. One complete sine. Macam ni. Ni pun sama kat lambda. From here to here. Lambda. So lambda tak semestinya crest to crest. Contoh dia asalkan senang cerita lah, senang cerita. One complete set of satu set. Ni contohnya graf ni lah. Ada berapa set ni? Satu, dua, tiga. Tiga setengah. Tiga setengah lah. Sekejap. Satu, dua. Itulah tiga setengah. Okay. Boleh eh? Itu untuk transverse wave nah lah. Okay, untuk longitudinal, ingat longitudinal mana ada crest trough throw, so diorang tak adalah amplitude, tapi diorang masih ada lambda. Apa dia? Lambda adalah ni, from compression to the next compression. Ni panggil lambda. Ataupun refraction to the next refraction, yang jarak tu kan, ingat longitudinal ada yang kena tekan, ada yang jarak. Compression dan refraction. So compression to compression panggil jarak mereka ni pakai pembaris namanya lambda. Refraction to refraction jarak mereka pula kita panggil lambda juga. Okay, ni okay, boleh eh, faham amplitude dengan lambda ataupun wavelength. Okay, that's all. Okay, speed pula. Speed tadi cakap distance travel over time. Over time macam pernah aku dengar je over time ni. So speed sama dengan distance over time. Ataupun dalam segi bahasa kampung belajar S over T kan. Maksudnya time of one wave. Wave profile.
Maknanya one set of profile. Time dia, itu bukan period ke? Sebab tu dia pakai T besar. Sebab apa? Distance travel by a wave profile. A shape. Satu bentuk ni, dia travel. Maknanya, dia travel berapa per unit masa. Masa untuk satu wave ni bukan T besar ke period? So period lah. So, lambda over T. Kita factorize orang kepada 1 over T dengan lambda. 1 over T macam pernah aku dengar. Ini bukan F ke? Yes, exactly. So, bila awak gerbong-gerbang dapatlah V sama dengan F lambda. Di mana unit. Tak percaya tengok unit. Lambda ni meter lah kononnya. Meter. Ini frekuensi per second. Dapatlah unit speed kan. Meter per second. So tu dia. Formula. Formula untuk wave speed. Di mana period ni adalah masa untuk satu complete set. Okay, boleh. Kita tengok ada tak latihan sikit. Okay, ini buat graf. Okay, equilibrium position is Nina. Nina ni tadi dia buka. Apa aku nak nyanyi ke? Okay, transverse wave. Ingat, center panggil equilibrium, kita tak apa. Kita ada graf dua jenis. Ingat tak macam bab graph of motion? Kita ada graph displacement time dengan velocity time. Di mana kalau kita kira gradient of displacement time, dapat velocity. Tapi kalau kira gradient of velocity time, dapat acceleration. Tambahan lagi, kalau kita ambil area under graph of velocity time punya graph, akan dapat displacement. Nah, ingat tu revision lah. Okay, sama juga dengan wave. Okay, ini wave punya graph. Ni transverse lah, ingat. Okay, kita ada graph. Jenis yang pertama, dia punya graph is displacement against time. Okay, so orang nampak sini, from center to the top, kita panggil amplitude. So ada amplitude. Tapi tengok, one set of sine wave ni, satu set. Sebab apa? Unit dia per masa. So dia bukan lambda. Ingat, nak tahu pakai lambda ke pakai pek, tengok unit dia punya graph. Unit belah paksi X ni. So if second, maknanya one complete set of sine wave ni kita panggil period, bukan lambda. So we call it period. Sebab second ni, time second. Again ataupun from crest to the next crest. Ataupun ni kita boleh buat, ataupun throw ni to the next throw. Itu pun kita panggil lambda juga. Lambda ataupun wavelength. Okay. Untuk jenis graph yang kedua, displacement against distance. Barulah boleh pakai wavelength. Sebab apa? Apa maksud wavelength? Distance from crest to crest, throw to throw, ataupun senang cerita one complete oscillation kan, sine graph tu. Sebab apa ni, unit dia jarak, which is cm or meter, tak kisahlah. Tapi tengok, dua-dua ada amplitude. Sebab ini transverse wave, so we have amplitude lah di mana-mana. Tapi jarak from crest to crest, ataupun again kita buat je throw to the next throw, kita panggil sebagai wavelength. Ataupun one complete set of this wave, kita panggil lambda. So tengok, ada dua beza lah antara graph.
displacement against time. Or time, ingat time is period sebab second. So one complete set dia bukan wavelength tapi second, which is period. Second graph is displacement against distance. Distance. Oh, itu bukan lambda. Yes, lambda. Okay, alright. Okay, faham ke? Senyap ni. So far so good. Hari ni tak ada apa, kita belajar terminologi je, bahasa. Okay, tak apa, nanti ada latihan yang risau. Jangan kau risau. Ha, cuba bagi tahu saya. Kita tengok activity 5.6 ni. Figure lagi juga. Oh, laparnya. Oh, takkan KFC. Okay, kita ada dua jenis graf. Displacement time dengan displacement distance. Okay. My question. Ini again. Ini graf yang sama eh. Sorry. Ini wave yang sama. Bukan wave yang berbeza. Cuma dia interpret pakai dua graf. Same wave antara depa dua ni. Eh. Maknanya kalau ombak air. Ombak air yang sama doang ini dengan ni. Okay, my first question. Berapa amplitude graf ni? Eh, sorry, wave ni. Dua benda. Okay, good. Tiga eh. From top to center ataupun center to top. Tak kisahlah mana mana. Okay, good. Amplitude. Mana-manalah ni pun amplitude. So, you can use both graph. And again, ambil atas boleh, bawah pun boleh. Okay. Second question. Berapa dia punya period of the wave? Bagus. 0.5. Nak tengok graf mana ni? Graf kiri ke graf kanan? Graf kiri lah sebab time. So 0.5. Okay. Berapa dia punya frequency eh of the wave? Hai, lupa dah. Apa hubungan period dengan frekuensi? Period adalah, sorry. Frequency is 1 over F. So, satu bahagi je lah. Nah, macam ni. So, satu bahagi 0.5 apa? Dapat? Satu, apa buat asal berdua? Satu bagi 0.5 berapa? Aduh. Ni kena lagi buka mic ni. Ada link pula dah. Saya pun nak menyanyi ke? Yes. Dua apa unit? Dua hertz ataupun per second. Okay, soalan saya yang keempat. Berapa dia punya wavelength? Lambda dia berapa? Okay, good. 16 apa? 16 cm. Okay, bagus. Pandai. Berapa dia punya speed? Wave speed dia? Berapa Nah, ingat apa formula untuk wave speed? V sama dengan apa? Formula. Okay. V sama dengan F lambda. Kan? Good. So, berapa F tadi? 2 lah. 6 lah. 3.2 lah. 3.2 cm per second. Speed mesti ada per second korang.
Okay, boleh eh. Ah, senang tu je lah latihan ni. Okay, good. Again, buku teks ni boleh dapat online tau. Jangan jangan tak ada, tak ada alasan. Oh, saya tak cari nota rasa. Tak tulis lah ni. Saya kena bagi link, saya hantar lagi. Okay, boleh. Alright. Alah, ni ripple tank. Unfortunately, kita tak ada ripple tank. Nanti dah, dah tunjuk nanti. Ripple tank ni kena buat. Okay, jom kita buat latihan sikit. Lepas tu kita masuk damping dengan resonance tu kita habis tutup kedai. Suara kawan Azim. Okay, bismillahirrahim. Formative practice 5.1. Figure 1 show. Okay. Tolong jawab. What is meant by amplitude? Siapa tahu? Cuba jawab sikit. Bagus. Pagi dah lajunya. So, yes, maximum displacement from mana? From equilibrium. Okay. B, determine the period. Berapa period guys? Berapa period of the graph ni? Banyak complete set O of sine wave. So T dia sama dengan 0.4. Oh, berapa dia punya frekuensi pula? Go 2.5 Hz Hz. Alright, bagus. Ni compare and contrast progressive stationary wave. Apa beza dia orang dua? Apa beza ni? Ingat tak yang kita kat kiah goreng pisang tu? Time. Apa yang time? Wave profile, ingat? Wave profile, shape of the wave tu. So, progressive okey, nombor 3. Okey, ada slinky spring tolak macam tu, gedebuk gedebak gedebuk gedebak. A, what type of wave? Apa jumpa ni guys? Okey, good soalan jawab, Ipan jawab. Okey, lain-lain, yang lain. Apa jenis graf ni? Stationary mechanical lebih tepat kita panggil dia longitudinal lah. Tengok parallel tu, tangan dia ke macam tu longitudinal. Okey, mark x dekat dia punya refraction. Okey, refraction kat belah mana guys? Sekejap, siapa nak contain saya bagi.
Ha. Saya dah on lah. Okay, siapa nak conteng? Dipersilakan conteng kat sini. Dekat figure 5.1 ni. Sekejap pasal. Haa, good Nina. Bagus. Besarnya X kau. Marah kau apa? Marah dekat X ke? Oh, bos semua ni. Okay, ya, ya, ya. Okay, good eh. Silakan nak conteng lah. Okay, good. So, itu rare faction. Okay, dah, dah. Wah, tak sabar. Okay, dah, dah, dah. Okay, good. Ha, last one. Apa? Berapa wavelength dia? Ha, ni kalau kebat sikit je. What is the wavelength of the graph of the wave ni? Okay, ada yang dah jawab. Bagus. Lain? 10 cm lah kan? Lambda 10 cm. Eh, asal 5? 10 lah. Ni cakap 10. Kenapa 5? 10 lah. Ni. Haa, betul 5. Justify. Kenapa jawapan yang 5? 10 kan? Haa, good. 2 set. Tengok. Jadi 2 set of lambda ni ha ni. Ha, so ini lambda 2. Ini lambda 1. Ha, 2 set. So bagi 2 lah. Berapa set? 2 set. Okey, bagus noh. Okey, bagus. Senang settle dah. Okey, sikit lagi guys sebelum kita tutup kedai. Damping. Okey, pernah tak awak kecil-kecil kan awak nak boyan? Pasal nak. Lepas tu bila awak kan sajalah budak kan awak swing swing, lepas tu awak lompat from the boyan. Apa jadi dengan boyan tu? Tak pernah, kesian dia. Tak ada masa tu. Tak ada ni eh. Tak ada childhood eh. Ha, jawab. Apa jadi bila dah lama-lama awak lompat from the buoyan? Apa jadi dengan buoyan tu? Damping malam lor. Bila lepas awak jatuh? No. Apa jadi dengan buoyan? Awak mampus ke tak kisahlah. Apa jadi dengan buoyan tu? Takut jatuh lah menggediknya. Tak rumpit. Dandan lah. Buayan still berayun. Okay, buayan still berayun. Okay, fine. Tapi adakah sampai kiamat dia buayan yang tak berhenti? Jika saya meninggal, cerita lah. Apa jadi dengan buayan tu? Ha, dia stop at one point. Itu damping. Maknanya, things will stop. Sekejap, sekejap. Saya ada video kot. Sekejap, sekejap. Saya tunjuk video. Ada angin. Mana? Ni kot. Video ni. Magnetic braking is a type of braking which doesn't rely on mechanical pressure, as is common in most braking systems. We'll demonstrate this type of braking using a magnet and copper tube. Unlike iron, copper is not a magnetic material, so the magnet won't physically stick to it. Therefore, a magnetic attraction cannot be the reason for any slowing in the fall of the magnet. As steel is being coated with the copper tube, so you can see the magnet as it drops. As you can see, the magnet falls much slower than you might expect.
This induced voltage creates electric currents of copper called eddy by a change in magnetic flux. According to Faraday's law, the polarity of the induced electromagnetic field oppose the magnetic field created by the falling magnet. It is the opposition of these two magnetic fields working against each other which slows the fall of the magnet. This video is from the MIT Physics Lecture Demonstration Group. Demonstrates magnetic braking using a copper pendulum. The pendulum spins freely when the magnets are not switched on. Once the magnets are on, the pendulum experiences a huge magnetic field as it swings. This changing magnetic field induces a voltage in the pendulum, which creates eddy currents. The magnetic field experiences a changing magnetic field as it swings. This changing magnetic pendulum. The pendulum swings freely when the magnets are not switched on. Once the magnets are on, the pendulum experiences a changing magnetic field as it swings. This changing magnetic field induces a voltage in the pendulum. Kita tengok suara dia. Kita tengok Dia swing. Goyang. Lepas tu dia on. Sekat lah. Saya tengok pun sekat. Okay, tak apa. Dia ada contoh kedua. But you can see dia on je jadi stop. Okay, now dia letak copper pendulum tapi macam bagi lubang-lubang sikit lah. Something like that. Okay. So dia swing. Dia swing. So macam biasa. Dia hula la la la. Lepas tu dia on electric. Tengok. Dia akan stop. Tapi tak laju sangat. Dia akan stop sikit. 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 Nampak aku sekat. Boleh lah Okay. Tu damping. Contoh lain saya boleh bagi awak macam apabila awak ni apabila awak bapa awak bawa kereta bila nak search kan ni saya hantar. Okey, bila bapa awak bawa kereta laju dia tak pasal Allah ada bumper. Pastu bapa ulang apa? Tapi kenapa? Yes, awak still macam woi melompat-lompat kan dalam kereta. Berhenti air tumpah sebagainya. Tapi kenapa awak tak gila-gila tak gila terbang macam terbang macam terantuk siling dan sebagainya. Apa yang prevent from you experiencing the exact force from bapa awak punya langgar bonggol tu? Seat belt lah. Katakanlah awak duduk belakang tak ada seat belt. Awak ada suspension system kan? Tahu kan suspension system yang dekat tayar tu. Yang dekat spring kat tayar tu. Suspension. Helmet kau boleh betul pakai kereta dan helmet. Pakai kereta dan helmet. Pakai helmet dan kereta. Absorber. Itu contohnya. Okay, saya tak nak buang masa Kita teruskan. Ini maksud displacement. Ni. Displacement function dia. Damping. Damping is when you notice a reduction in amplitude. Ini contohnya. Sebab tu ni bapa awak langgar bumper kat sini. Lepas tu after a while disebabkan ada suspension, ada spring tu kat kereta kan, ada suspension. Aku tak nak gelap sangat pun teh. Suspension. Sebab itulah awak tak sakit. Itu contoh damping. The word damping ni comes from the word damp. Dampen, menghalang, lembap kan. Damping, lembap, lembap, lembap kau ni. Dia melembapkan benda. Kelembapkan basah. Lembap in terms of motion. Ini memperlahankan motion. Dia reduce the amplitude. Itu maksud damping. Okay, sikit lagi nak habis dah. Okay, bahasa buku, bahasa baku ni Bahasa baku dia. Description time. Okay, bukan. Damping ni bahasa kasarnya adalah. Bahasa kasar lah. Bahasa buku teks Reduction in amplitude. Kenapa? Sebab loss of energy. Maknanya
Contoh lain macam ni lah, impulsive force. Ya, boleh lah. Reduce impulsive force. Suppress. Yes, that's the word. Macam orang lompat tinggi kan. Bila orang lompat tinggi, energy, amplitude of your running and jumping tu tinggi. Tapi kenapa dia boleh slow down? Sebab ada loss of energy. Reduction in amplitude. Dia kena ada system of oscillating. Contoh paling mudah tu lah macam buoyan. Buoyan, after a while, dia akan ada loss of energy. Okay, my question. Kenapa kalau dekat buoyan, awak dah keluar lah. Kenapa dia berpusing? Kenapa dia berhenti? Kenapa buoyan tu tak berayun sampai esok? Kenapa dia berhenti? Ada jin lah. Okay, katakanlah dia tak ada jin. Tak ada hantu, tak ada setan apa. Kenapa dia berhenti juga? Inisial sebab dia gerak. Okay, yes. Good lah, boleh lah. Okay, fine. Awak kaitkan dengan inisial. Okay. Energy tak ada. Okay, betul juga. Tapi most of all, sebab dia ada friction. Dengan siapa? Dengan air. Kan? Air pun ada juga friction. Oh, jangan ingat friction ni is from jalan dengan tayar, jalan dengan kasut. No. Actually dengan udara pun ada friction. Damping ni again ada dua anak. Pertama, external dengan internal. External ni disebabkan oleh sistem luar. For example, buoyan awak tu berhenti sebab apa? Sebab ada angin. Rintangan angin. Tu panggil external. Kalau internal damping, dia punya loss of energy sebab apa? Loss of energy sebab friction. Kalau internal, masalah dalam, masalah rumah tangga, loss energy sebab apa? Stretching and compression. Contoh maksudnya dekat apa? Dekat suspension kereta apa waktu, dekat absorber tu. So, kenapa dia punya amplitude menurun? Sama nampak awak tak terplanting, terhayun sebab spring tu dekat dalam kereta awak tu dia compress. So dia absorb all the energy from your motion. Air resistance lah. Itu dia ingat eh. Externally masalah luaran. Macam masalah luaran. Maknanya kita dah okey dah. Kita dah perfect. Oh, kita dah datang elok-elok. Semua tu pun orang kacau. Silap kau. Siapa tu? Air ataupun friction. Air resistance ataupun friction. Kira air tu macam menggerakkan buoyan. Bertentangkan air betul. Kalau dah absorb dia gimana? Kalau dah absorb, energy tu waste dekat ni lah, dekat compression ni. Dia bukan lesap. Ingat, energy cannot be disappear. Energy must transfer. Maknanya energy tadi dia transfer kepada spring tu untuk undergo process of compression untuk suspension kereta bapa awak tu lah. Okay, tu external, tu internal. Okay, boleh eh. Itu damping. Okay, saya tak nak go lama-lama. Okay. Last one guys. Resonance. Okay. Siapa suka dengar radio kan? Mix FM, sorry. Hits.fm lah. Berapa dia punya frekuensi dekat KL? Hits.fm. Siapa dengar radio? 94.5. Kalau apa lagi radio awak tahu? Cuba awak beritahu frekuensi radio yang awak tahu berapa. Radio apa? Era berapa? Era? 103.3. Itu tadi TV. Okay. Apa jadi? Okay, kita ambil era lah eh. Era. Saya lah yang English je lah, belagak lah. 611 itu bukan Disney ke? Okay, era. Kenapa era 103.3? Okay, apa jadi kalau saya tekan radio 103.25? Saya dengar tak era? 103.25. Era 103.3. Tapi kalau saya pakai, awak masih dengar? Yes. Berada dia macam macam benda gila tu kan. Yes, good. Itu dipanggil
resonance. Maknanya awak punya macam benda kau tulis ni. Itu panggil resonance. Resonance ni berlaku apabila apa? Ada dua benda berlaku, maknanya natural frequency. Frekuensi asal tu match dengan awak punya force frequency. Maknanya bila jari awak pusing, radio awak menjadi 103.30, dia match. Frekuensi radio awak match dengan frekuensi dekat tower era. So bila match dengan match, dia akan produce a very maximum amplitude. Okay, contohnya lagi resonance, saya tunjuk awak Tacoma Brace ni. Siapa pernah tengok? Very good. Dia contoh the best example of Tacoma Brace. As you can see. Tapi Astro mana boleh? Ni macam mana boleh? 811.5 mana? Ada 0.5. Dia dah set dah. Dia dah preset. Okay. Tacoma Brace ni popular sebab dia antara contoh kegagalan engineering. Engineering failure. Sebab dia baru dia buka. Tengok ni tengok ni. Dia buka pada 1 Julai 1940. Masa ni dah nak dekat World War 2 dah. Dia buka time kereta kontrol macam mana. Sama juga dengan kereta kontrol, Fonteng. Kereta kontrol, semua kereta kontrol ada frekuensi. Tapi pasal kalau saya dulu pernah masuk, kalau masuk pertandingan kereta kontrol, kita tengah main tiba-tiba kereta lain yang gerak. Sebab kebetulan kilang tu buat frekuensi kita 100 Hz, 100 MHz. Kereta kawan kita tu pun 100 MHz. So tak pasal-pasal kita terkawal kereta dia juga. Itu sebab itulah tak bagusnya kalau pakai DC ni. Pernah kan? Pernah tak? Saya pernah sebab saya masuk pertandingan kereta kontrol. Saya budak-budak. Tiba saya gerak, kereta kawan saya pun gerak sekali. Rupanya bila saya check, frekuensi sama. Menang kan? Mesti menang. Come on. Remote PS4 macam tu lah. Yes. Okay, again, Tacoma Bridge ni sebelum kita tutup kelas. Tacoma Bridge ni, F1 mengadalah. Dia buka 1 Julai 1940. Tapi, 6 hari lepas tu, 7 hari lah, tak sampai seminggu, dah hancur. Bayangkan awak spend millions of dollars dekat US. Okay, tengok sikit video dia. See, this bridge was exceptionally long and narrow. Over half a mile long, only 39 feet wide. Here's opening day. Okay, ni hari perasmian dia. Macam ni semualah. Perdana Menteri YB datang tengok. Nak rasmikan macam, wow, cantiknya jambatan ni. Saya dengan ni merasmikan. Tapi 7 November tengok macam ni. Dia goyang macam air je. Macam tanah lembik je. Macam padahal ini. On November 7th, the bridge suddenly went into a twisting motion. The wind speed was a steady 42 miles per hour. This was enough to keep the bridge oscillating in one of its natural modes of vibration with a period of 5 seconds. Tu pun macam tu lah. Dia ingat apa? Buayan ke? Ini bukan adopt. Ini, this is the real footage. A professor of engineering went out to see what had happened. He's coming back, walking with some difficulty, along the nodal line, which is the center stripe of the roadway. Nampak tak orang? This is antara engineers lah. Bukan, semua strong. It's very solid engineering. Bahan pakai mahal-mahal. Nampak tak orang kat tengah ni? Nanti kita punya lecturer, pergi check. Ni tengok ni. Gila. It's remarkable that the girders were this flexible. This is photographed at normal speed. However, a collapse was inevitable after a little more than an hour of this. Bayangkan jambatan Pulau Pinang macam ni, gila. Goyang macam tu. Bazir, baru seminggu pakai. Susah nak percaya kan, tak ada, memang tak ada orang lah, diorang polis dah clear kan, tak boleh ada orang. Gila nak ni. Orang nampak, tengok ada kereta. Tapi malangnya the car had been abandoned earlier, no one was injured in the whole affair. Tapi ada mati, ada anjing mati. Sebab dalam kereta ni ada anjing, dia takut nak keluar. So anjing ni jatuh sekali dengan kereta ni, okay. 11 pagi dia dah start jatuh.
Tak ada orang mati lah, just seekor anjing mati. Collapse. Itulah kesian anjing tu. Anjir betul. So mazik, habis duit berjuta-juta dolar going down the river, going down the sea. Ini contoh terbaik of resonance selain radio awak tu. Okay, amaze tak? Gila kan, gila baba. Okay, itu namanya resonance. Ada banyak lagi kan, sebab saya tak cukup masa ni. Tak nak kacau apa yang ada kelas kan. Kita habis 9.45 lah, lagi 3 minit. Okay, resonance berlaku. Okay, ingat kita dah belajar damping. Damping tu is the motion of reduction of amplitude. Maknanya amplitude menurun sebab ada internal, masalah dalaman ataupun masalah luaran lah. Sama ada sebab friction ataupun sebab masalah dalam sistem tu, sebab dia kena tekan ke apa benda kan. Ingat, selang cerita ingat, nak ingat damping, ingat buoyan. Buoyan akan berhenti after a while sebab ada reduction in amplitude, sebab dia berlanggar dengan molekul-molekul udara. Okay, resonance pula. Resonance, apa maksud resonance ni? Berlaku apabila dua benda, apabila kita punya force, driving force kita, kalau dia ngam-ngam, dia match dengan natural frequency. Dia kan, apa jadi? Contohnya, again, sebagai contoh radio tu lah, really quick. Era 103.3 hertz. Awak set pakai awak punya tangan ni, awak pusing awak punya dial, awak tekan. Lepas tu kebetulan dekat tower era ataupun natural frequency dekat tower tu, dekat menara radio tu pun 103.3. So apa yang akan berlaku bila bergabung ni, akan meletup lah. Bergabung meletup, dia akan produce maximum amplitude. Sebab tu awak, sebab tu kalau awak match, awak akan dengar dengan begitu jelas lagu-lagu apa, Justin Bieber apa benda tu lah yang gedik-gedik tu. Bergabung meletup. So tu cerita dia. Senang cerita macam ni lah. Resonance ni, resonance dia berlaku apabila driving frequency ataupun ini yang awak set lah, driving. Kadang-kadang orang panggil ni kak, panggil force frequency. Ni yang awak set tu. Ni yang kita buat sini, yang force frequency kita equal dengan natural frequency. Apa maksud natural frequency ni? Adakah frequency yang natural, dia tak ada, dia neutral? No. Maksud dia adalah frequency without external force. Maksudnya dia duduk diam je. Dia macam on a good day, tak ada orang kacau, dia lepak-lepak je. Ni panggil natural frequency, external force. Maksudnya dia duduk diam je, lepak-lepak, la la la. Okay, apa kaitan dengan beach tadi? Okay, Tacoma tu, Tacoma ingat again eh, nak tahu again resonance ni. Okay, again, resonance berlaku apabila driving frequency ataupun force frequency yang kita bagi, dia ngam-ngam dengan natural frequency of the molecule, apa-apalah. So, dia akan produce maximum amplitude. Yang gila babi punya, maximum amplitude. So, kat Tacoma tu, apa jadi? Kat Tacoma Bridge tu adalah apabila frequency, F lah, saya bagi simbol F. F of the what? F of the air. Udara di sekeliling jambatan tu ataupun dia punya natural lah kan, natural frequency dia pada ketika itu kebetulan ngam-ngam dengan frequency of
atom dekat bridge tu. Maknanya all the besi, keluli, kelalat sebagainya itulah. Macam mana boleh ngam? Ingat, everything in this world vibrates. Even right now, kita tengok awak tengah baring-baring sama tengok video ni kan. Ada tengah tidur sekarang ni. Your atom is vibrating. Walaupun kita tengah duduk diam ni. So dengan mengam. So apa jadi? Dia akan produce maximum amplitude lah. Tu yang bergoyang-goyang macam buoyan tu. Sebab ada resonance. Di mana frekuensi yang natural, which is from the air, is equal to the frequency of the bridge of the steel. Sebab tu macam nak buat. Okay, kenapa kalau kita pergi jambatan Penang, okay tak goyang-goyang? Again, engineer, diorang dah ambil lesson, diorang dah ambil pengajaran. Maknanya engineer satu dunia. Aku nak buat jambatan ni, aku teringat Tacoma tu. Kita jangan buat macam diorang. So what happens in Tacoma is set as example. So lepas ni diorang buat macam mana? Diorang buat every, diorang akan adalah sistem dia, dia akan set berapa purata of frekuensi udara. So dia kena buat frekuensi of the bridge tu very off lah. Contohnya frekuensi of the air is 100. So dia kena buat yang extreme. Mungkin dia buat 20 ataupun dia buat 1000 yang jauh. Yang memang tak akan ada langsung resonance. Itulah maksudnya resonance Tacoma. Ingat. Ingat resonance, ingat Tacoma. Ingat resonance, ingat radio. Apabila natural frequency match dengan frekuensi yang kita paksa, iaitu force ataupun driving frequency. Apa jadi? Jadi dengan maximum amplitude. Sepanjang. Okay, alright. Itu je. Habis dah. Okay, boleh. Banyak ni, banyak perkataan kita belajar ini tau. Okay, so tu je ini ingat kita belajar apa je, mechanical wave, transverse, longitudinal, progressive, crest, wavelength, apa lagi, throw, compression, refraction. Payah ni ingat tu lah. Okay, jadi pukul 2 kelas saya sulit ni kan, saya ada bagi ni quizzes. So kelas 4IN, 4IS, nanti saya bagi. Saya dah bagi dah. Saya dah assignment dekat quizzes. Saya dah linkkan dengan Google Classroom. Nanti awak buka Google Classroom, ada link untuk quizzes 4IN, 4S buat. Sebelum pukul 4.30. Sebelum pukul 5. Saya siap pukul 5. 5 dah siap dah. Kelas Arab, pergi Arab apa? PQS ke Arab ni. Okay. So 7 hari ni awak ada kimia lagi ke 10 kan? Okay. Settle eh. Alright. Jangan lupa untuk isi kehadiran. Jangan lupa password hari ini adalah transverse. So awak buka kat Google Classroom, ada question yang bernama attendance. Sila isi. Dan password of the day is transverse.